Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, hari ini saya nak repair satu mesin basuh. Yang mana mesin basuh ni dia punya heater rosak. Bila nak keringkan baju tak boleh sebab dia tidak panas. Okey, first kali off supply. Saya off supply kat belakang ni, switch dia. Okey, kita buka skru dua belakang ni. Kita nak check dia sebab apa tak panas. Okey, first kali inilah dia punya pemanas. Nama dia heater box ataupun kotak pemanas dalam bahasa Melayu. Ini adalah dua ni. Yang dua ni nama dia thermostat, hot seal thermostat. Okey, kita cabut wayar dia dulu. Okey, sebelum cabut lah, saya nak bagi tahu. Ini adalah input dia. Input dia masuk warna merah. Dia masuk dalam ni, dalam box heat ni dia ada nama dia heater cooling heater. dia pusing dalam ni, dia macam coil heater. Dia keluar balik wayar hitam. Dia output, input merah, output dia keluar balik warna hitam. Dia melalui thermostat. Fungsi thermostat ni adalah untuk cut suhu. Andai kata suhu melebihi ataupun terlampau panas daripada kadar normal, dia akan cut off arus daripada masuk. Kemungkinan heater ni tak panas sebab thermostat ni rosak. Okey, kita akan check dulu pakai meter. Saya pakai meter buzzer ataupun ohm. Ni contoh meter dia. Saya letak dulu kat sini. Okey, kita test probe, tak kisah mana-mana pun, tukar pun tak apa. Pak, kalau dia rosak, dia tak ada bunyi, dia tak ada bersambung. Bacaan 1. Okey, kalau elok, dah ada bacaan, dah ada bunyi buzzer. Okey, kita cuba yang wayar merah. Wayar hitam ni rosak. Okey, kita cuba warna merah punya. Ni dia ada button reset Kita tekan dulu. Okey. Okey, kita dah tekan button reset. Yang merah okey, thermostat merah okey. Thermostat yang ni rosak. Okey, jadi kita dah dapat tahu thermostat hitam ni lah yang rosak. Yang kabel hitam yang output punya. Jadi kita try tukar yang baru. Okey, ini adalah thermostat yang baru Ini bentuk dia. Dia ada dua kaki je. Kita tukar dulu yang baru. Harga dia nak dekat dalam RM100 lah, lebih kurang, kalau kita beli online. Okey, kita test dulu yang baru ni. Okey ke tak? Nampak berbeza kan dengan yang lama tadi? Cuba zoom lagi, dekat lagi sampai nampak betul-betul. Nampak? Yang ni yang wayar merah input, yang ni wayar hitam output.
Okey, pause. Okey, selepas ini dah tak ada apa dah. Saya nak tunjukkan kepada anda semua bagaimana dia punya heater coil dalam ni bentuk dia. Saya akan tunjukkan. First kali cover depan ni kena buka. Saya buka dulu skru-skru atas ni. Kemudian kotak sabun ni, mari sini tengok. Kotak sabun ni tertarik ya. Tekan. Kita cabut dulu. Letak ke atas. Kemudian anda tengok dalam ni ada 2 skru. Kita buka dulu. Buka. Okey. Kemudian kita boleh tarik kotak sabun ni, bawa keluar dulu. Longgarkan saja. Tarik saja. Kemudian yang ini kita angkat. Angkat saja. Lepas tu dia ada soket dekat sini. Zoom sampai dekat-dekat. Kita boleh tekan soket ni. Tekan dan tarik. Okey, kita bawa turun dulu. Kita simpan. Kita sandang kat sini. Okey. Kemudian kita nak cabut skru 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11. Ada 2 kat bawah ni. 2 kat bawah ni. Bawah benda ni. Dia punya tulang dia. Kita nak angkat tulang dia ni. Ada 2 lagi skru dekat sini. Depan ni. 1 dan 2. Okey, saya cabut dulu. Kemudian kita angkat sahaja. Mudah kan? Okey, nampak skru dia 2, 4, 6, 8, 10, 11. Ada 11 skru. Saya cabut dulu untuk kita lihat apa yang ada di dalam ini. Skru dia agak ketat sikit, jadi bila nak buka kena tekan kuat baru pulas. Saya longgarkan dulu. Tak lepas, saya kena pakai screwdriver dulu lah. Masukkan tangan bawah ni, tahan. Okey. Longgarkan dulu. Okey, sudah longgar, baru pakai kotes. Skru anda letak setempat lah supaya tidak hilang. Mana yang rasa mudah terlupa tu ambil gambar dulu kedudukan skru dia kat mana. Kalau tidak nanti lupa nak pasang balik. Macam saya tak apa, dah biasa. Okey. Kemudian tarik sahaja ke atas sedikit. Kemudian tarik ke sini. Angkat ke atas, tarik ke sini. Tarik. Yang ni tekan. Tekan. Tarik sikit. Okey, nampak? Zoom dekat lagi.
Dia tutup macam ni je. Okey. Tak tepi dulu. Okey, inilah dia. Okey, ini nama dia adalah heater elements. Dalam bahasa Melayunya ialah elemen pemanas. Elemen pemanas ini dia panas macam mana? Dia panas kerana tenaga elektrik ditukarkan kepada suhu panas. Dia masuk wayar merah melalui termostat. Saya pasang balik. Baru anda faham bagaimana dia berfungsi kan? Okey. Supply arus masuk melalui termostat, keluar balik, pergi ke elemen pemanas bawah dia, keluar ke warna hitam dan patah balik keluar baki dia, baki arus dia. Ni arus masuk, dia sudah ditukarkan kepada tenaga haba, suhu. Yang selebihnya arus akan balik semula ke neutral. Ini live, wayar live, ini neutral. Okey. Sekarang ni kita nak tengok, kita try on. Nak lihat apakah ataupun adakah heater ni betul-betul panas selepas kita tukar dia punya termostat. Okey, kita try pasang balik dulu. Saya pasang balik dulu ya. Untuk video kali ni, untuk pemasangan, saya akan pause sekejap lah. Boleh? Okey, pause dulu ya. Okey, saya dah pasang box heater. Saya dah pasang dia punya tulang. Okey, saya nak pasang ini pula. Masukkan klip saja. Dan dia ada dia punya ni 1, 2, 3, 4. Masuk je kat lubang ni. 1, 2, 3, 4. Masuk je. Okey. Pasang balik. Kita tak payah. Saya pun dah lupa. Sini. Okay, skru depan ni kita pasang balik. Okay, kita try on dulu ya. Pause. Okay, tekan je dalam ni. Tekan, tolak. Okay. Okay, kemudian kita on. Pilih cotton dry untuk kering.
Start. Okey, mesin sudah jalan. Dia punya dalam ni tengah pusing. Dia pusing. Okey. Sekarang ni tak panas lagi. Kita tunggu dia panas. Okey, dia dah semakin panas, dia dah rasa suam-suam. Saya dah rasa dia punya suam. Dia ambil masa dalam 1 minit saja untuk panas. Okey. Dah panas. Saya dah tak boleh pegang. Dah panas. Dah baik. Berjaya dibaiki. Kalau anda nak tahu dia punya proses, ini adalah fan, kipas dia. Kipas dia berpusing, ambil angin, hantar ke dalam mesin basuh, masuk ke dalam roller dia ni dan patah balik melalui hose yang ada di belakang. Dia akan masuk balik ke kipas dan dia akan patah balik masuk ke dalam mesin basuh. Begitulah kitarannya. Itu saja daripada saya. Semoga apa yang saya kongsikan ini boleh anda semua ambil sebagai pelajaran lah. Ilmu yang tak seberapa daripada saya. Okey. Sekian, itu saja. Jangan lupa subscribe, langgan channel saya untuk mendapatkan info-info terbaru daripada saya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum. Goodbye. Saja je, good.